Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlu 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khair ila Allah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wa la haula wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Na'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Allahumma inna na'udzu bika minal barasi wal junun wal dudam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal junun wal dudam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal junun wal dudam wa min sayyi'il asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabarku wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Terima kasih Datuk Pengerusi yang dihormati seluruh ahli dan kuasa, tuan-tuan imam, pegawai Surau Al-Mizan Putrajaya. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat barakah di sisi Allah SWT. Malam ni insyaAllah kita nak bincang lagi tentang lidah, ya, salih Allah SWT tentang lidah. Dan saya seronok sampai surau ni tuan-tuan, sebab cantik. Ini bagus juga lah, satu tarikan kan, salih Allah SWT. Dan saya rasa bila ada ayat lebih tu, tambah khusyuk kita semayang tu. Betul mengangguk macam betul pula. Baik, Allah SWT ditonton yang dirahmati sekalian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, lidah ni, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, salli ala sayyidina Muhammad, lidah antara nikmat Allah yang besar dan antara ciptaan Tuhan yang amat halus dan ganjil. Lidah mempunyai bentuk yang indah, kecil dan menarik. Tuan-tuan tengok lidah kita ni, salih Allah Syed Muhammad, ciptaan dia sendiri pun dah sangat unik. Dia boleh rasa macam-macam jenis rasa, salih Allah Syed Muhammad. Nah, tuan-tuan cuba letak rasa dekat ni, tak berasa kan? Dekat lidah ni kita mampu untuk rasa bermacam-macam jenis rasa. Dekat lidah pula tuan-tuan, dia membantu untuk percakapan. Nah, potong lidah tak boleh cakap. Salih Allah Sayyidina Muhammad, lidah bantu untuk cakap dengan sempurna. Lidah pula tuan-tuan, Allahumma salih Allah Sayyidina Muhammad, Allah menyempurnakan penampilan. Kau ada juga?
Sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan setakat urusan dunia ada efek dengan lidah. Lidah boleh bawa sampai ke urusan akhirat. Nak cerita satu tempat yang sangat hebat sehingga Nabi SAW cerita, pagi-pagi seluruh anggota kita dia akan pergi berjumpa dengan lidah. Nabi gambarkan demikian. Kaki pergi berjumpa lidah, tangan pergi berjumpa lidah, mata pergi jumpa lidah. Seluruh anggota pergi jumpa lidah, bagi tahu kamu buat bagi betul-betul hari ini. Sebab kamu ni nanti akan jadi masalah pada semua orang. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lidah bukan setakat bawa kebaikan dunia, lidah bawa kebaikan sampai akhirat. Lidah boleh mencelakakan seorang pada urusan dunia, lidah juga boleh mencelakakan orang sampai ke urusan akhirat dia. Kata Imam Ghazali lagi, keimanan dan kekufuran seseorang tiada terang dan jelas selain daripada kesaksian lidah. Betullah? Kufur ke iman ke seorang tu boleh terzahir tak? Tak boleh terzahir kecuali penyaksian dia dengan lidah. Dia beriman kepada Allah, dia kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, sah dia tu beriman salli ala sayyidina Muhammad. Kalau dia tak kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dia pergi sembahyang, dia pergi bagi salam kat kita, assalamualaikum, dia kata. Kita nak jawab tak jawab, nak jawab tak jawab, sebab dia bangsa Cina ke dia bangsa India ke, betul tak? Dia boleh baca Fatihah kat kita, tuan-tuan. Dia kata saya Fatihah saya apa daripada kecil lagi, dia kata. Saya duduk dengan orang kampung semua orang Melayu, Fatihah daripada kecil sekolah dulu saya dah hafal Fatihah dah, kata dia. Bismillahirrahmanirrahim salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi manfaat dia Fatihah dia tu tak, selagi dia tak ucap dengan lidah dia asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi subhanallah, keimanan dan kekufuran seorang tiada terang dan jelas selain daripada kesaksian lidah. Lidah mempunyai ketaatan yang besar dan mempunyai dosa yang besar juga. Dari segi ketaatan pun boleh jadi besar, daripada dosa pun boleh jadi besar juga. Salli ala sayyidina Muhammad. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anggota tubuh yang paling derhaka kepada manusia adalah lidah. Sungguhnya lidah ialah perangkap syaitan yang paling jitu untuk menjerumuskan manusia. Daripada kata Imam Ghazali ini jelas menunjukkan bahawa kita, kepada kita bahawa besarnya peranan lidah dalam kehidupan manusia, kerana lidah boleh menyebabkan kita masuk syurga dan kerana lidah juga boleh menyebabkan kita dihumbankan dalam neraka. Guna lidah untuk kebaikan, tuan-tuan. Ini pesan Nabi SAW. Lidah yang kita ada ni guna untuk kebaikan. Ni kita bercakap ni bukan jenis lidah untuk makan. Bukan sekadar lidah ni untuk kita guna untuk Allah, untuk rasa makanan. Yang kita bincang ni tentang pada hari ni menggunakan lidah untuk manfaat percakapan yang boleh menjadi kebaikan kita dunia hingga akhirat. Nabi SAW pesan dekat kita, innal abda yatakallamu bi kalimatin min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'hu Allah biha darajatin wa innal abda yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam rawahul bukhari. Nabi kata apa? Sesungguhnya ada seorang hamba benar-benar berbicara dengan satu kalimat yang termasuk dalam keredaan Allah, dia tidak menganggap kalimat itu penting pun baginya, dan sebab satu kalimat itu Allah mengangkatnya beberapa darjat. Dan sesungguhnya, saya akan syarah hadis ini, tuan-tuan dengar je dulu Nabi kata apa. Dan sesungguhnya ada seorang hamba benar-benar berbicara dengan satu kalimat yang termasuk pada kemurkaan Allah, dan dia menganggap bahawa ia tidak penting. Dengan sebab satu kalimat itu dia terhumban ke dalam neraka jahanam. Dua perkataan yang kita rasa macam tak ada apa-apa kita sebut tu, kita sebut perkataan tu satu kalimat lah,
satu kalimat yang dia rasa macam tak ada apa-apa. Dia sebut tu tak ada apa-apa dia kata. Tapi perkataan yang satu tu Allah redha pada kalimat tersebut yang menyebabkan dia diangkat beberapa darjat. Ada pula satu kalimat yang kita kata apa? Kita kata tak ada apa-apa kalimat ni. Takkan yang ni pun nak ambil kira kot, takkan yang ni tak ada apa kot. Takkan yang ni pun nak ambil berat sangat kot. Bagi dia macam tak ada apa pun. Satu kalimat je. Satu kalimat. Nabi sebut dengan lafaz perkataan Nabi kata, bil kalimati, dengan satu kalimat. Sallallahu alaihi Muhammad. Maka tuan-tuan yang dirahmati oleh sekalian, tapi satu kalimat tu, Allah sangat murka. Lalu, menyebabkan dia terhumban ke dalam neraka jahanam. Tuan-tuan, kisah tentang hadis ni bukan cerita benda yang kita fikir nak tulis apa, nak hantar apa, nak sebut apa. Ni cerita yang kadang-kadang kita tak fikir pun, kita terkeluar je pada mulut kita. Tapi kalau perkataan terkeluar pada mulut kita tu Allah redha, Allah akan angkat kita berapa darjat. Tapi kalau terkeluar pada mulut kita tu benda yang kita rasa macam tak ada apa-apa tapi Allah murka, maka subhanallah, yang satu ni dia akan menyebabkan dia duduk dalam neraka Allah SWT. Na'udzubillah min zalik. Sebab tu tuan-tuan, nak keluar perkataan daripada unconscious mind ni, dia panggil minda yang tak sedar ni. Kan? Minda tak sedar ni macam mana? Dia keluar ikut apa yang dia nak keluar lah. Biasanya benda yang dia lazim bercakap. Kelaziman dia, watak dia macam tu. Dia ni dia cakap ikut sedap dia, dia akan keluar percakapan-percakapan yang salah yang akan menyebabkan Allah murka kat dia. Tapi kalau dia ni biasa dengan zikir dia, mulut dia basah dengan selawatnya, mulut dia basah dengan tasbihnya, mulut dia basah dengan perkataan-perkataan yang baik, susah dia nak keluar perkataan daripada unconscious mind tu benda-benda yang salah. Tuan-tuan faham tak faham saya cakap apa ni? Cerita sebab saya tak nampak muka tuan-tuan, saya tak tahu tuan-tuan. Cuba senyum sikit ni, saya tengok muka tuan. Senyum sikit. Oh, mata kecil senyum, nampak? Kecil. Jadi subhanallah, apa nak train, nak train lidah ni, Nabi SAW sebut apa? Nak train lidah, salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana kita nak pastikan lidah kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lidah kita ni, dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia cakap baik je. Macam mana nak train lidah kita ni bagi cakap baik je? Dia bermula daripada iman yang teguh, iman yang kuat. Kita tuan-tuan, Nabi kata kepada seorang sahabat Nabi SAW, Nabi kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, siapa? Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi. Apa Nabi SAW kata kat dia? Salli ala sayyidina Muhammad. Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi ni, dia kata, qultu ya Rasulullah salli ala sayyidina hadithni bi amrin a'tasimu bihi. Qala qul rabbiyallahu thumma istaqim. Qultu ya Rasulullah ma akhwafu ma takhafu alayya fa'akhada bilisani nafsihi thumma qala hadha. Apa Sufyan Al-Thaqafi tanya apa kat Nabi SAW? Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi dia kata, aku berkata wahai Rasulullah, katakan kepada aku dengan satu perkara yang aku akan berpegang dengan dia. Bagi tahu satu benda yang tak payah panjang-panjang, pendek-pendek ya. Rasulullah kata yang tu saya pegang itu elok-elok. Apa Nabi SAW kata? Nabi kata, qul Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina Muhammad, Rabbi Allah. Katakan, Rabku adalah Allah. Thumma istaqim, kemudian kamu istiqamahlah dengan perkataan itu. Selesai tentu, kemudian aku berkata lagi, salli ala sayyidina Muhammad, ditanya lagi dekat Nabi SAW, wahai Rasulullah, apakah benda yang aku kena khawatirkan sangat pada diri aku ni? Benda apa yang ada kat diri aku ni yang aku kena risau sangat? Lalu apa Nabi SAW kata apa? Nabi SAW pegang lidah dia. Nabi kata, hadza, ni benda ni yang kena risau sangat dengan kita ni. Apa dia? Lidah kita ni.
Pasal apa? Lidah ni dia menyebabkan iman kita kuat atau iman kita rosak. Iman ni apa? Percaya kat Allah, percaya kat malaikat, percaya kat para nabi, kan? Sallallahu alaihi wasallam, percaya pada para rasul, percaya pada hari kiamat, percaya pada qada dan qadar. Tuan-tuan, tuan-tuan betul-betul percaya tak yang setiap benda yang kita sebut ni Allah kira? Tuan-tuan percaya tak? Betul-betul lah. Tuan-tuan sebut satu benda, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, malaikat catat, malaikat tulis. Ni tuan-tuan duduk depan saya ni. Tuan-tuan percaya tak? Percaya. Kalau kita percaya, pasal apa kita duduk kata benda tak betul lagi? Kalau kita percaya, pasal apa kita duduk cakap pasal orang lagi? Kalau kita percaya, pasal apa kita fitnah orang, kita mengumpat orang lagi? Hari ini. Ada tak message yang mai dekat kita yang cerita pasal orang lain, yang message itu kita baca, yang ada cerita pasal orang yang kita tak tahu betul atau salah, kemudian kita pergi forward ke orang lain? Ataupun kita tak forward ke orang lain, kita tengok, kita kata kat orang kita, hang tengok panggil orang lain ni macam mana, walhai dia belum tentu betul atau betul itu salah lagi. Ada tak sehari dua ni kita buat benda yang tu? Tuan-tuan, Rasulullah Syamad, tuan-tuan faham nak maksud saya ni? Ini kisah-kisah yang duk jadi berapa hari ni, yang kita tak tahu betul salah ni. Dia main lepas satu-satu, lepas satu-satu, cerita orang tu buat ni, cerita orang tu buat ni, orang ni kena tangkap. Kita ni kata apa? Ha, ni tengok ni apa duk jadilah ni. Tengok orang ni. Kita tak tahu betul, tak tahu salah lagi. Tapi kita dah sebut dah. Pasal apa kita seolah macam menghukum dah dia? Kalau keadaan dia, kita tak tahu betul salah. Dia buat tak buat, kita tak tahu lagi. Ingat Islam ajar apa? Seorang itu tidak dipatuhi bersalah, seorang itu tidak disebutkan bersalah selagi apa? Selagi tidak dibuktikan bersalah. Sallallahu alaihi wasallam. Takat tu aja kita ni, tuan-tuan, kita tak tahu betul-betul apa dalam hati dia. Kita tak tahu betul-betul dia buat ataupun tidak. Betul-betul kita beriman, tuan-tuan, Allah SWT, tuan-tuan tolong jaga bab macam ni. Ni time kena kat dia, tuan-tuan. Tak tahu time kena kat kita lagu mana. Saya tengok komen-komen yang hantar, tuan-tuan. Saya pun bukan saya nak cerita saya sokong siapa-siapa. Saya betul-betul saya tak tahu ustaz buat ke, ustaz tak buat ke, saya cuma da'i buat ke, da'i tak buat ke, saya tak tahu. Saya sokong ke, saya tak sokong, saya tak tahu apa dia buat, tuan-tuan. Saya cuma betul-betul saya tak tahu. Wallahi saya tak tahu. Kalau dia buat tu dia urusan dia dengan Allah. Kalau dia tak buat, itu mungkin ujian Allah bagi kat dia untuk mengangkat darjat dia. Kita tak tahu. Tapi saya tengok komen-komen yang kat bawah tu, tuan-tuan, semua komen seolah-olah menyatakan bahawa dia tidak buat. Dan saya tengok komen-komen tu, majoritinya orang Islam. Tuan-tuan, beriman ke tak ni? Beriman ke tak ni? Allah sebut apa, tuan-tuan? Allah sebut dalam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, surah Qaf ayat 18. Ha, note ayat tu elok-elok. Sagi tulis dekat dalam Facebook kita tu supaya orang lain ambil perhatian juga. Allah kata apa? Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun. Maksud apa? Tiada satu ucapan yang diucapkannya melainkan ada di dekatnya malaikat pengawas yang selalu hadir untuk mencatat. Ha, ingat tu elok-elok, tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi nak sampai ke tahap kita yakin sungguh ni malaikat kiri kanan duk catat, kita tak tahu betul salah ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan, maka Nabi SAW kata apa? Nabi kata, la yastaqimu iman abdin hatta yastaqimu qalbuhu wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanuhu. Nabi sebut apa? Tidak akan istiqamah hati seorang hamba ni, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tidak akan istiqamah iman seorang hamba ni sehinggalah istiqamah hati dia. Maka kata nak tak akan lurus iman seorang sehingga hati dia istiqamah, dan tak akan istiqamah hati seorang itu sehinggalah istiqamah lisannya. Ha, lidah dia. Tuan-tuan, Allah SWT syamat. Macam mana nak jaga lidah tu? Dia start pada iman. Macam mana nak jaga iman tu? Dia start pada lidah. Dia jadi satu circle. Pasal apa mulut dia tu tak jaga, hati dia tak betul.
Macam mana nak betulkan hati dia? Betulkan lidah. Faham tak faham? Ada seorang tuan-tuan, dia pergi cerita kat saya. Dia kata, "Ustaz, dekat kelang saya ni ada seorang abang ni, dia ketayak atas kepala. Kira pi kerja ketayak atas kepala. Jadi bila dia ketayak atas kepala ni, setiap kali semayang dekat surau tu, kami tolak dia imam lah. Pasti ketayak atas kepala saya, kan? Azali Al-Azim Rahman. Itu yang kadang-kadang kita pi tak pakai ketayak lah. Takut orang tolak dia imam. Simpan ketayak dalam poket. Tengok sekejap dah ada imam ke depan, baru ambil poket buat ketayak atas kepala. Tapi dia kata, "Ustaz, kami kenal dia lah. Kami satu pejabat kenal dia ni. Dia ni memang kaki apa ni? Kaki Salih Al-Azim Muhammad. Tipu. Klaim tipu. Memang terkenal dia. Buh RM80, klaim RM120. Tahu dah tu orang panggil dia. Tipu, tipu duit, tipu apa, ambil duit lebih, ambil. Itulah, itulah kerja dia. Kami kenal dia macam tu, Ustaz. Tapi dia jadi imam, Ustaz. Dia jadi imam, tapi dia buat kerja tu. Lepas tu dia macam mana? Pasal apa? Salih Al-Azim Muhammad. Dia jadi tu. Sedangkan dia semayang. Sedangkan Allah sebut dalam Quran, Allah kata apa? Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Allah sebut Salih Al-Azim Muhammad. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Sungguhnya semayang tu dapat mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Fahsya. Ulama sebut keinginan nak buat maksiat pun tak ada semayang ni sepatutnya. Bila kita semayang ni, teringin nak buat maksiat pun tak ada. Allah cabut keinginan nak buat maksiat. Apalagi mungkar. Mungkar buat maksiat tu. Tapi pasal apa dia semayang tapi dia masih buat maksiat? Maksudnya, ada benda yang tak kena dalam semayang ni. Ada benda yang tak kena dalam semayang ni menyebabkan tu. Apa yang tak kena dalam semayang ni? Sebab dia makan benda yang haram. Semakan benda haram, dia akan rosakkan ibadat dia. Rosak ibadat dia, maka dia akan jadi macam tu. Dia akan ambil benda haram, lepas tu rosak ibadat dia, lepas tu sekel macam tu. Sama juga dengan perkataan kita ni. Allahumma salli alaihi wasallam. Orang yang mampu untuk bercakap benda-benda baik dan nak meninggalkan benda-benda cakapan-cakapan maksiat ni, tuan-tuan, Allahumma salli alaihi wasallam. Maksud dia apa? Hati dia bersih, hati dia teguh, iman dia teguh. Iman teguh, hati teguh, lisan teguh. Habis macam mana nak teguh iman ni? Macam mana teguh iman ni? Teguh iman ni dia berpunca daripada teguh hati. Teguh hati ni dia daripada mana? Daripada teguh lisan. Tu nampak tak circle dia? Cerita dia nak kena train lidah kita ni bagi cakap elok lah. Satu hari nanti iman kita akan jadi kuat. Bila iman kita jadi kuat, lidah kita bukan automatik jadi elok. Faham ke tak faham aku cakap apa ni? Pening, aku sekali pun pening sekali. Sekel lah dia, sekel satu sekel. Usaha nak bagi kuat iman, nak kena apa betul? Lidah. Belajar cakap elok. Belajar cakap elok. Tuan-tuan, kita orang mengaji ni tak payah duk merepek-merepek cakap mampu-mampu, tak payah. Bukan cerita fitnah mengumpat, tuan-tuan. Salih Al-Azim Muhammad. Allahu Rabbi, Allah ujilah tuan-tuan 2-3 hari ni. Bila mai COVID-19 ni, saya tengok, ya Allah, berapa ramai orang tak mampu nak jaga lidah dia. Lidah lah ni tuan-tuan, bukan tunggu lidah ni, bukan tunggu keluar mulut, bukan tunggu keluar suara kat mulut. Ni lidah ni. No? Yang ni lagi laju pula lidah. Jumpa dia tu senyap je. Kalau jumpa dia ni jenis tak kata cakap orangnya, tapi tak status Facebook dia, komen tu dia berapi, tak ada insurans takafulnya. Ada orang macam tu. Salih Allah Syamad. Ha? Allah dahsyatlah tuan-tuan. Bila Allah uji kita dengan COVID-19 tuan-tuan, tengok, ya Allah, fitnah berselera. Selera. Orang ni kata orang. Siapa? Habis, ya Allah Rabbi. Kita dah diuji dengan macam ni. Salih Allah Syamad. Iman kita, perkataan pula kita. Lepas tu pula dalam celah-celah tu, dalam celah kita mai pula isu-isu ni, isu da'i lah, isu ustaz lah. Hari ni isu apa? Hari ni pegawai syariah pula dah. Allah, bertimpa-timpa lah mai. Nu seorang pula pi kahwin dekat apa, nu pusing apa, Allah, pening kepala, ya Allah. Salih Al-Azim. Allah Rabbi, Allah Masa Tuhan. Siapa hari tu sebut murtad? Tuan-tuan, Allahumma salli 'ala Muhammad.
Oh, ini telah murtad, dia tengah murtad, dia telah murtad. Allah, tuan-tuan. Ya Allah, saya tak berani komen apa waktu tu. Sebab saya tak tahu apa-apa kisah pun. Orang hantar video tu, orang main hantar. Kita duduk nampak, duduk jumpa. Tak berani nak komen apa sebab kita tak tahu cerita dia lagu mana. Tapi berapa ramai orang kata dia murtad. Tuan-tuan baca tak? Hampa tahu ke tak tahu ni? Payah cakap dengan orang tak ada handphone WhatsApp ni. Tahu kan? Jangan sampai kita termasuk daripada orang yang menyebut murtad tuan-tuan minta maaf ke dia. Selepas seminggu dia sebut, dia kata bukan dia masuk agama tu, tapi suami dia yang masuk Islam. Dah setahun dah. Kita menuduh orang Islam murtad tuan-tuan. Padahal kita tak tahu kisah sebenarnya. Oh, tapi dia buat macam tu, itu pelakon-pelakon boleh menyebabkan murtad. Ada orang yang buat disebabkan kejahilan. Bukan setakat dia buat tuan-tuan, tengok ada anak-anak kita masuk kuil tuan-tuan buat macam ni. Budak-budak perempuan pakai tudung masuk kuil pegang colok tu kan. Tuan-tuan dapat tak video tu? Ada di kalangan kita ni Bhutan ni tuan-tuan dia masuk buat macam tu dekat tokoh Hindu. Salih Al-Syah Muhammad. Salih Al-Syah Muhammad. Maksudnya ada orang yang buat-buat benda dibuat disebabkan kejahilan. Apa kita kena buat? Kita kena nasihat dia. Jangan buat macam ni. Perkara macam ni boleh menyebabkan gugur akidah. Tapi tak boleh nak sebut kamu murtad dengan buatan tu. Tuan-tuan faham tak faham ni? Tapi nak cerita macam mana cepatnya tangan kita ni, macam mana cepatnya mulut kita ni duk hukum orang lain. Kita tak tahu betul yang salah tuan-tuan. Kita tak tahu situasi. Tuan-tuan pergi minta maaf lah. Cerita minta maaf lah. Lepas tu lambat-lambat macam ni tuan-tuan. Jangan duk komen cepat sangat. Kita tak tahu situasi sebenarnya. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah. Tapi nak buat macam mana? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah? Jadi tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tengok beberapa bahana lidah kita dalam 15 minit saya kena berhenti 8:30 tak. Ha ni SOP undang-undang ni. Ha ni. Ha saya Ahmad. Dan sambung kita semua pula lain rancangan. Kali ketiga insya-Allah. Ha saya lihat sama Ahmad. Tuan-tuan, yang pertama lidah ni boleh apa? Bahana lidah ni tuan-tuan, jaga elok-elok daripada kita dia panggil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada dua perkataan yang Allah sebut dalam ayat ni, yang pertama sangka buruk ke orang, yang kedua cari salah orang. Surah apa? Mafhum semua tuan-tuan. Pegang elok-elok surah Hujurat ayat 12. Allah sebutlah ayat ni, ya ayyuhallazina amanu. Allah mulakan dengan orang beriman. Sebab apa? Kita sebut dah tadi, orang beriman dia akan jaga lidah. Lidah akan menyebabkan iman jadi kuat. Iman rosak, punca lidah. Punca lidah juga, iman akan jadi kuat. Sebab tu dalam ayat ni Allah mulakan dengan ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman. Orang beriman takkan buat kerja ni. Allah kata istanibu kathiran minadhan inna ba'dadhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhi maitan fakarihtumu wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Apa dia Allah kata? Hai orang beriman, jauhilah kebanyakan kamu daripada prasangka, kerana sesungguhnya sebahagian daripada tindakan prasangka itu adalah dosa. Tak sangka. Belajar sangka baik dengan orang tu, hati tenang aja. Nah, salih asyam makna. Ulama kata apa? Tuan-tuan nak tenang hati ni, tuan-tuan anggap semua orang baik, hati tuan-tuan jadi tenang. Sungguh tuan? Salih asyam Muhammad. Cari 70 sangka baik. Kalau tuan-tuan nak sangka buruk seorang, kata ulama, nak cari satu sangka buruk ke orang, tuan-tuan cari 70 sangka baik dulu kat dia. Kalau dapat 70 sangka baik tu, baru sangka buruk ke orang tu. Contoh macam mana? Kuliah malam ni, kawan kita tak main. Kawan geng-geng yang duduk main selalu, tiba-tiba malam ni tak main. Kita duduk tengok. Tak ada ni. Dia mula-mula main apa? Sangka buruk tu lah. Mesti malas lah. Kan kita kata apa? Atau kena malam tu Gegar Baganza. Kena pula malam tu final Gegar Baganza pula. Dia kata apa? Ah, tu Pak Long mesti tengok Gegar Baganza tu. Tu peminat mus. Dia kata kan? Salih Allah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, sebelum pergi sangka buruk kat dia, tuan-tuan cari dulu 70 sangka baik. Sakit perut ke? Ada anak dia main rumah ke? Kereta dia rosak ke? Dia tak sihat ke? Apa? Cari 70. Dapat 70 tu, baru yang ke-71 boleh sangka buruk dia. Agak-agak boleh cari tak 70 tu? Tak boleh tuan-tuan.
Lepas tu tuan-tuan nak tenang hidup, tuan-tuan sangka baik dengan orang. Hidup nanti tenang. Dia sangka baik. Allah perintah kat kita, kalau kita orang beriman, saya sebut lah, ulama mufassir sebut, kalau Allah panggil kita dengan panggil ya ayyuhalladzina amanu, tu panggilan manja. Satu panggilan pengiktirafan, wahai orang beriman. Bila Allah panggil wahai orang beriman tu, lepas tu ada ayat perintah. Lepas ya ayyuhalladzina amanu, lepas tu mesti ada ayat perintah. Siapa yang akan sambut perintah tu? Orang yang merasa dia beriman. Kalau dia rasa dia duduk dalam posisi orang beriman, maka dia akan sambut, dia akan sambut perintah tu. Kita ni sangka kita, kalau kita rasa ya aku beriman ya Allah, kita akan sambut ni. Nombor satu, jauhkan diri daripada prasangka buruk dengan orang. Nombor dua, Allah sebut gini, wala tajassasu. Apa tajassus? Pi cari-cari dosa orang, pi korek-korek. Sallallahu alaihi Muhammad, nak cari juga salah dia buat apa. Kita ni kalau cari jumpa tuan, betul tak ni? Kalau cari kita jumpa tuan, sallallahu alaihi Muhammad, tu imam tinggal telefon contoh. Yang pi masjid, tu imam tinggal telefon, tu telefon tu imam. Tu imam pula sallallahu alaihi Muhammad, tuan-tuan, dia bubuh password. Password dia tu nombor kereta dia. Dia pun boleh cam agak-agak tu. Oh, nombor kereta tu Iman ni 5666 macam tu. Tu nombor kereta saya. Dia pun try tengoklah 5666. Ha, oi boleh buka. Dia cari, tengok message, tengok WhatsApp, tengok grup WhatsApp, tengok gambar. Lepas tu tengok pula history. History apa dia search kan. Tengok pula history search dekat YouTube. Melingkup. Tu imam main-main hari tu. Kawan tengok kawan tu jadi imam. Dia jadi imam. Mufarakah tu eh. Tak boleh aku. Tak boleh aku. Tak boleh dia jadi imam. Pasal apa tuan-tuan? Kalau cari salah jumpa tak? Jumpa. Tak usah cari salah orang. Sebab kalau orang cari salah kita, jumpa tak? Berlambak lebih jauh daripada tu imam. Sebab tu bini tengok iPhone takut. Pinjam phone sama nak kau. Okey. Jimpit. Pasal apa duit impit ni? Salah saya dapat kau ni. Saya nak ni apa. Ya. Tengok takut bini tengok apa. Cari jumpa. Allah kata apa? Wala tajassasu. Ingat. Jangan duduk cari salah-salah orang. Apatah lagi piduk sebar buruk orang, cerita tentang salah orang. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain. Dan Allah kata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jangan kamu mengejek sebahagian yang lain. Dia ejek. Sukakah kamu salah seorang daripada kamu memakan daging saudara yang telah mati? Tentu kamu merasa jijik kepadanya. Allah bagi solution di hujungnya dengan dua perkara. Yang pertama, bertakwalah kamu kepada Allah. Yang kedua, bertaubatlah. Kalau duk biasa buat dah, taubatlah. Sungguhnya Allah Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Yang pertama, yang kedua, lidah. Jangan. Ancaman lidah kepada mereka yang menyakiti orang yang tidak bersalah, sesungguhnya memikul kebohongan dan dosa. Allah sebut, walladzina yu'dhunal mu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Surah Al-Ahzab ayat 58. Dan orang-orang yang menyakiti orang-orang mukmin dan mukminat tanpa kesalahan yang mereka perbuat, maka sesungguhnya mereka telah memikul kebohongan dan dosa yang nyata. Saya nak pesan kat diri saya nak pesan kat kita semua yang duduk ada. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, salli ala Sayyidina Muhammad. Kita kadang-kadang nampak macam orang buat salah, tapi kita tak tahu sebenarnya dia salah ataupun betul. Salli ala Sayyidina Muhammad.
kita tengok ada orang buat, Allahumma salli sahmat, yang bercanggah dengan ilmu yang dia belajar dan dia mengajar. Maka ulama kata apa? Belajarlah untuk sangka baik. Boleh jadi dua keadaan. Yang pertama, dia buat itu pada pandangan kita salah, tapi di sisinya betul. Yang keduanya, dia tidak tahu kata benda tu salah. Tuan faham tak? Boleh jadi tak benda kita pandang macam, ni salah ni, tapi tak, dia buat tu betul untuk dia. Contoh, ada tak orang yang terpaksa makan sesuatu yang haram disebabkan dia kelaparan hingga hampir kepada kematian? Kita nampak kata benda tu salah, tapi sah tak untuk dia? Boleh tak untuk dia? Harus tak? Harus untuk dia makan, untuk menjaga nyawa dia. Tu contoh. Tak patutlah ada orang macam tu, sedangkan kita ada sekeliling yang kaya. Tak patut pun ada orang miskin. Tapi logik tak kalau benda tu ada? Logik ada. Sadiq Azimat. Maka kalaulah di sisi kita, kita nampak macam, tak betul tu, cuba pergi tanya dulu. Kalau tak mampu untuk sangka baik, pasal apa makan macam ni? Pasal apa buat macam ni? Anda faham tak? Yang kedua, mungkin dia tak tahu sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh dia tak tahu. Kita duduk main masjid, tuan-tuan tengok, kadang-kadang ada orang main semayang, tuan-tuan pakai seluar, seluar rendah-rendah. Nampak? Seluar jeans rendah-rendah tu, pakai baju singkat, seluar ni rendah. Bila dia sujud, nampak punggung dia. Nah, Sanad Syed Muhammad. Dia tak? Kita buat apa? Tu pergi ambil gambang lah. Kita pergi share kat kawan. Siap buat live pula tu. Saya sekarang ni berada di Surah Al-Mizan ya. Terima kasih kepada semua yang menonton, sudi menonton ya. InsyaAllah, insyaAllah. Oh, dah 14 orang tengok dah. Alhamdulillah. Inilah masalah kita sekarang ni ya. Tuan-tuan, sambil buat live ya. Inilah masalah sekarang kita ni. Saya lihat semua tengok. Cuba-cuba tengok kat depan ni. Saya pusingkan kamera tu. Nampak tak orang semayang ni macam mana? Ya Allah. Sujud nampak punggung macam tu tu. Ni mana sah ni semayang-semayang macam ni ni. Jadi kita kena belajar bab-bab yang macam ni ni. Ni sebab ni. Bila orang buat ilmu, orang buat banyak ilmu, tak mau main mengaji ni. Jadi ni masalah ni. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Boleh jadi tak dia tak tahu? Boleh jadi tak? Dia main jauh-jauh main semayang kat masjid dengan harapan dia. Buat apa dia nak main mayang kalau dia tahu semayang dia tak sah? Kau faham ke tak faham ni? Saya Muhammad. Tugas kita ni bukan jadi hakim tuan-tuan. Tugas kita ni da'i. Tugas kita bukan menghukum. Tugas kita ialah untuk menyampaikan. Tengok tu saya Muhammad. Itu hukum lah. Ni, oh, ni semayang pun tak sah ni. Boleh pakai macam ni. Saya lihat Saya Muhammad. Tuan-tuan, cuba nasihat kat dia. Pergi tak dah. Abang pakai macam tu tu. Saya nak Lasi Muhammad tu. Nak ni kat belakang ni nampak orang ni. Lah betul ke lah, saya tak tahu lah. Minta maaf lah. Tu pakai sini. Tuan-tuan, kita tak tahu. Bukan semua orang tahu. Maka saya nak Lasi Muhammad tuan-tuan. Yang keduanya, mungkin dia tak tahu. Nabi kata apa? Jangan. Allahumma salli ala Muhammad. Yang ketiga, dia kata, kalau nak bercakap, cakap yang baik-baik ya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah bercakap yang baik-baik, dan kalau tak mampu, makalah dia hendaklah dia diam. Hadis riwayat Bukhari. Imam Nawawi mengulas tentang hadis ni ketika menjelaskan mat hadis arba'in. Dia menyebutkan Imam Syafi'i menjelaskan bahawa maksud hadis ini ialah apabila seorang hendak berkata, maka hendaklah dia berfikir terlebih dahulu apa yang nak dia katakan. Jika dikira perkataannya baik, tidak membawa mudarat, maka silalah dia berbicara. Akan tetapi, jika dikira perkataan itu akan membawa mudarat atau ragu atau membawa mudarat ataupun tidak, maka hendaklah tidak usah berbicara. Fikir dulu nak cakap apa. Sebelum nak tulis apa, nak fikir, nak sebut apa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, fikirlah. Ni aku cakap ni jadi baik tak? Kalau dia baik, silakan. Kalau buruk, tinggal. Ataupun tak tahu jadi baik ke jadi buruk, tak payah cakap. Ingat Nabi, ingat ulama kata apa? Tersalah tidak menyampaikan sesuatu yang betul itu lebih baik daripada tersalah menyampaikan satu yang tidak betul. Ulang balik. Tersalah menyampaikan satu yang betul. Tersalah tidak menyampaikan sesuatu yang betul itu lebih baik daripada tersalah menyampaikan sesuatu yang tidak betul. Ulang lagi sekali. Tersalah tidak menyampaikan sesuatu yang betul itu lebih baik daripada tersalah menyampaikan sesuatu yang tidak betul. Orang kata tu dapat mesej semalam. Mau dapat? Hang share dah mesej tu?
Loh, terlupalah nak share. Lah, rugilah. Berapa orang dapat manfaat dah. Banyak orang dapat manfaat. Allah, ruginya. Tu okey lagi. Daripada apa? Han dapat dah mesej semalam ni aku hantar? Dapat. Han share tak? Share habis semua dah. Allah, si... Yang mesej aku hantar tu salah tu. Tak faham tak ni? Jadi, tersalah tak menyampaikan sesuatu yang betul. Itu lebih baik. Sebab macam mana nak cover balik tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, betul. Lagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini yang kita takut ni. Nabi kata apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Inna rajula la yatakallamu bi kalimati la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan finnar. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam rawi Tirmizi hadis sahih. Nabi kata apa? Sungguhnya ada seorang yang bercakap dengan satu perkataan yang dia rasa macam tak ada apa-apa. Macam tak berbahaya apa pun. Maka dengan sebab satu perkataan itu saja, dia terhumban ke dalam neraka selama 70 tahun. 70 tahun dalam neraka, satu perkataan dia sebut yang dia kata tak ada apa-apa kata ni. Dalam satu riwayat yang lain Nabi SAW sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, innal abda la yatakallamu bi kalimati ma yatabayyanu ma fiha yahwi biha finnar ab'ada ma bainal masyriq wal maghrib ab'ada ma ab'ada ma bainal masyriq wal maghrib aw kama qala. Rawahul Muslim hadis sahih. Nabi kata apa? Sesungguhnya ada seorang hamba yang benar-benar bercakap tentang satu perkataan yang dia tak tahu pun betul ataupun salah. Dia tak tahu. Salih Alaihi Muhammad. Dan Allah SWT, dia rasa macam tak ada apa-apa dengan perkataan tersebut. Namun dengan sebab satu perkataan itu, dia terhumban ke dalam neraka lebih jauh di antara timur dan barat. Satu perkataan. Batu ingat, ni kita orang mengaji. Nabi kata apa? Allah akan bina satu rumah di tengah syurga, di tepi syurga, kepada orang yang mengelak daripada melawak daripada berbohong walaupun sekadar main-main. Sebab kita tak tahu tu dan saya ikut cakap tu salah. Sebut tu salah. Biar duduk dalam grup tu jadi silent reader tak apa kot, saya rasa. Duduk diam-diam, senyap kat situ. Komen banyak, kata Sayyidina Umar, cakap banyak, banyak salah. Banyak salah, banyak dosa. Banyak dosa, dalam neraka. Saya duduk cakap. Cakap sikit-sikit sudah. Cakap yang penting-penting. Rasa boleh cakap-cakap. Nabi SAW sebut, salli ala Sayyidina Muhammad, min husnil Islam maritarkuhu ma la ya'ni. Di antara tanda eloknya Islam seorang itu, kata Nabi SAW, ialah dia meninggalkan benda yang tak dimanfaat apa-apa kat dia. Jadi insyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan jadi manfaat sebaiknya untuk kita. Salih Allah Sayyid Muhammad. Nah, perkongsian kita pada malam ni, saya ucap terima kasih kepada Datuk, pada pihak Salih Sayyid Surau, Mizan yang sudi untuk menjemput saya pada malam ni. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Tak puas cakap dengan tuan-tuan ni. Tak puas beletiak. Kita sedap sikit ni. InsyaAllah kita jumpa lagi lain masa ketika tuan-tuan. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebelum tuan-tuan saya tutup majlis, saya nak minta sikit pengumuman. Dekat luar sana depan situ, insyaAllah kami buat sikit jualan untuk menampung dana pengurusan Komplek Islam Darul Faizin Bandar Baru Kedah yang kita tidak kena kayuran. Jadi kami duduk cari dananya untuk pengurusan tu, overhead, nak cover overhead tu, dengan kita buat jualan susu kambing mencampur dengan beras perang, bingku biloba dan kurma. InsyaAllah tuan-tuan boleh dapatkan luar sana. InsyaAllah dijual oleh ejen kita kat Putrajaya ni. Kalau habis nanti boleh dapatkan semula daripada dia. InsyaAllah mudah-mudahan jadi manfaat dan kebaikan kepada tuan-tuan dunia hingga akhirat. InsyaAllah. Wallahu'alam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Fadil Ustaz di atas perkongsian kuliah maghrib khas pada malam ini, iaitu tajuk berkenaan dengan tajuk pahala lidah manusia. Jadi moga-moga apa yang disampaikan tadi memberi kesan kepada kita dan seterusnya dapat sama-sama kita beramal dengan apa yang disampaikan dan kita menjauhi
menjauhilah daripada bahayanya lidah kita ingat. Jadi pihak seorang mengucapkan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz kerana sudi hadir ke Surah Mizan pada malam ini untuk berikan perkongsian. Dan pihak seorang juga mohon keampunan jika ada sebarang kekurangan atau sebarang kesilapan. Allah alam. Jadi kita tutup majlis kita dengan sesi kafarah dan suratul Asr.